Picking. Kita guna skin baru guys. Tadi kenapa pause game? Sebab internet kita orang apa spiking. Unta dengan Scott. Welcome to Mobile Legends. Power skin ni. Hero buih-buih. All troops deployed. Franco bot. Initiate retreat. Tak perlu. Alah, dia dapat. Mantap dapat. Go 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 go. Launch attack. Boleh ni. Mantap. You have slain an enemy. Request backup. Nak spek PC. Isi aku CPU Ryzen 7 guys. Ryzen 7 2700. Kita geng bawah kot. Franco. Oh, follow me. Oh, tengok kita boleh ni. Launch attack. Cho damage eh. Haa, patut lah. Cho damage guys. Tahu. Sebab kita guna emblem jungle ni laju kalau tower. Lepas tu turtle guys. Your team destroyed a turret. Op. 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 Let the weak melt away. An ally has been slain. Oish, ramai sekali. Apa-apa. Last hit. Alamak. An enemy has been slain. Betul. Launch attack. Oh. Apa dia? Aduh, tak apalah. Ambil buff. Betul guys. Kita guys, nak turtle ke tenang, tak payah. Kita geng atas, ambil buff, geng atas guys. Jangan turtle. Geng atas. Let's go atas. Let's go. Come on. Launch attack. Let the weak melt away. Launch attack. Launch attack. Aduh, apa dia? Apa? Request backup. Yo mod.
Oh. Cakap dia mantap sekali. Kuja mantap. Mantul. Alamak. Terlepas. Tak apa. Boleh lagi tu. Lagi guys. Jangan tarik aku. Mantap. Kita dapat tower bawah. Nice sekali. Kita ambil ni dulu lah. Apa feel bila main di MPL dari rank biasa? Kalau main kat tournament tu feel dia. Ish, ha, nice, mantap sekali dia gigit. Feel dia apa rasa? Lain lah feel dia. Gugup tu kadang-kadang ada lah. Tapi cuba biasakan diri. Tak payah gugup. Let's go. Kita tangkap. Ciduk sorang. Ish, low semua tu. Dapat tu sedap tu. Aduh. Ah, kita ada sprint. Mantap sekali. Minion atas banyak. Kita defend dulu lah. Ni pun aku guna item Todak Moon. Guna Jungle Emblem. Tapi dia guna Assassin Emblem. Jungle Emblem pun kuat juga kalau guna untuk Kimi. Graphic card pakai apa? Yang biasa je, GTX 1050. 1050 guys. Nanti nak upgrade yang apa ni, 1660 Ti. Belum lagi lah sebab sekarang ni okay. Jauh ni. Boleh jauh. Mantap. Cuba tendang. Nice. Push. Dapatkan carry solo. Jangan balik. Tarik dia. Fleet dia. Kita load guys. Jom ambil buff dulu lah. 1050 pun padu. Padu. Cuma yelah, nak lebih better yang ni lah. 1660 Ti. Tu pun boleh. Jadi legendary. Kita buat item slow pula. Your team destroyed a turret. Salah tekan. Tahu dulu. Legendary. You destroyed a turret. Shut down. GG guys. Tengah gigil, mana lagi gigil. Sebab memang swipe tu dia memang jadi cantu guys. GG, skin baru guys.